salah macam ni, tapi yang agak tu ogol lo, ini ogol lah tu main. Ini ada mereka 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 kuda dah agan beri ni mereka. Beri ni nih, hebat. Par api yang kita nak cari, kena nirmana ni dulu. Mereka ni mereka. Dengan api rasa apa kat yang mana tapi rata, ugat kami kena itu mana balan. Hemat dekat, hemat dekat. Macam mana kerja mana ugat kami kena dek. Loko itu mana balan dek. Namu, mata dia mana pasalnya. Ayat rata paripal ni di mereka, ekor kita ni. Jauh lagi, na ogol lo hitna akar, ekini kita atau apa guna guna pulang tu lo guna apa ekini tu ekian? Macam, pertama ni apa tu guna kita dah kini la deh ni dusun, wanca, kisah macam ni, muda ugat kamak tiennah minisu paripan ni tenne nih. Itu nanti, itu mata lo ku pasalnya kayak me rata paripan ni kela kaya ni, rata ke pertama tiennah even ni deh matan, ugat minisu itu tenne kela kaya ni, itu mana lo ku pasalnya. Mena tata lo tu sape ekshot bana kota kaya ni. Mama hita ni ada kiinganin paripurna baca. Eva game mandugat kamak tiyana. Eva game hamu ma ikutu keragian ikagamana kianna puluan naik ekhatu no. Tapi hita ni langkawa tu ni tada lupa takte ke dengna puluan kianne. Dah hima ayo. Dah uba. Hita ni jati. Naik tu inna mati. Naik tu inna mati. Besapan lah ramu tu lini. Oh inna. Ah, inna.